Sekali. Okey. Apa khabar Mama? Mustashi. Okey, hari ni kita akan build PC budget. PC budget ni kita boleh buat semua benda dengan yang minimum lah. Nama pun budget kan. Okey, dia boleh main game, dia boleh buat kerja-kerja ringan. Ikutkan kerja semua boleh je, tapi anggap benda ni budget, so semua dia akan jadi minimum. Alright. Okey, PC budget ni adalah bernilai berapa korang rasa? Korang boleh try komen di bawah. Okay, tak apa, nanti end of the video ni Musa akan beritahu berapa. Okay, so sekarang ni jom kita tengok satu persatu apa yang barang PC budget yang kita akan pasang. Barang yang pertama, macam biasa, CPU. Ini menggunakan Intel Core i3 latest punya gen, 10 gen. Okay, barang yang kedua, Mobo. Itu brand Asus 410. Okay, barang ketiga ni, barang yang penting dalam PC budget ni. Dia walaupun kecil-kecil, dia memang terbaik lah. Ni menggunakan brand Asus GT710. Dia kecil ni hanya pakai 2GB saja. Dia punya spek dia 2GB. Kamu jangan ingat kecil-kecil ni tak power. Nanti Musa akan tunjuk dia punya result menggunakan GPU ni. Okey, barang yang seterusnya. Tada! Okey, kita menggunakan RAM Adata 8GB. Ini standard lah sekarang ni, 8GB okey je. Okey, lepas tu macam biasa dah ada semua, kena adalah storage SSD. Kamu pun tahu kan apa SSD? Okey. Lastly, ini barang yang besar. Aduh. Okay. Benda ni dia ada 2-in-1. Dia ada casing, dia ada apa? Dia ada bagi sekali dengan apa? PSU. Dia ada dua. Ni brand dia X5. Dia banyak je brand yang ada 2-in-1 tu. Maksudnya dia ada bagi casing dengan PSU. Jom Musa tunjuk satu persatu barang tadi masuk ke dalam casing ni. Okey, dah siap dah PC yang kita bina tadi. Okey, ni kita tengok dia punya hasil dia dekat monitor ni. Dia kira saya on je, tik. Oh, tak on. Sana. Saya tekan on sekarang. Tup. Okey, dah ada keluar lampu. Okey, dah dengar tadi bunyi tik. So kira cun lah tu. So sekarang korang fokus kat sini saja. Sekejap kita tengok. Aduh. Okey, dah keluar benda ni, kira selamat. Tunggu sekejap bagi dia sampai ke BIOS. Dia kalau dah keluar ni pun kira dah okey dah. So nak BIOS tu macam lagi okey. So sekejap, dah keluar ke belum? Tu. Dah keluar sampai BIOS ni, kita macam puas hati lah. So lepas ni kita just nak masukkan window. So dekat video ni tak adalah saya tunjuk window kan. Nantilah
bila-bila nanti saya akan tunjuk macam mana nak install Windows pula. Okey, PC ni bernilai 1,500. Okey, korang boleh beli PC part dia untuk pasang sendiri ataupun beli full set yang dah siap pasang daripada Quadrafortech. Ni korang boleh dapat semua ni. Balik, korang just plug and play. Tapi ada specialnya bila beli dekat Quadrafortech ni. Tada! Kita orang akan bagi Wi-Fi. Wi-Fi ni dia support 5G. Dia ada 5G dengan 2.4. Okey, jangan lupa yang price saya bagi tahu tadi 1,500 tu adalah mengikut harga pasaran sekarang, iaitu awal 2021. Okey. Kalau korang suka video ni, korang boleh leave a like, subscribe dan share video ni. Korang juga boleh follow Instagram kita orang. Sampai sini saja video hari ini. Jumpa korang di video seterusnya.